Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anak-anak warga SKEJ 1 Tahu 1 Sesi 2021. Saya Rosaiti binti Abdul Rahim, guru besar Sekolah Kebangsaan Alor Gajah 1. Sekarang ni saya ingin memperkenalkan warga besar SK Alor Gajah 1. Semoga anak-anak dapat kenal dan hormat ahli keluarga sekolah kita. Tengok betul-betul tau. Selamat datang dan selamat belajar di Sekolah Kebangsaan Alor Gajah 1. Bye! Selamat pagi, cikgu! Selamat pagi, murid-murid! Bisik yang mencikgu telah mengajar kami.